Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wa taufiqi wa i'tisami illa billah alaika tawakkaltu ilaika unib. Alhamdulillahil khail syahrul ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudari Fadlina Siddiq, Menteri Pendidikan, Saudara Awang Sarian, Saudara Tan Sri Ahmad, ramai tetamu-tamu saya, Seserawan Negara Pak Samad, Muhammad Haji Saleh, Kak Nik Safia, ramai sahabat-sahabat dan pejuang-pejuang bahasa sastra, termasuk Syed Daniel yang belum umum tarikh raya. Saya tanya dia kata sudah pun diumumkan 1 Syawal. Saya terima kasih tadi mendengar rakan-rakan Awang Sarian tentunya menggunakan peluang untuk mengasak terus supaya ada usaha memperkasa bahasa, sastra dan budaya. Dan tentunya Tan Sri Ahmad Khan yang menyingkap sejarah Penubuhan Yayasan Karyawan. Izinkan saya menyebut sedikit tentang hal ini, ya. Kita terutama yang berpendidikan barat kenal betul tentang great books. Sebenarnya great books itu adalah warisan barat yang diedit oleh Profesor Ulung Chicago, Mortimer J. Adler. Yang menarik yang saya ingat kupasan Adler ialah bahawa kelemahan besar tamadun barat kini ialah kerana terputusnya tradisi ilmu barat dari sejarah khazanah warisan barat itu sendiri, ya. Tapi yang penting di sini yang saya nak tekankan ialah kalau sudah itu dia menganggap diri sebagai cendekiawan barat, sudah biasa dan serasi dengan pemikiran ramai tokoh-tokoh yang terangkul dalam budaya ilmu barat yang disebut dalam great books. Kemudian Harold Bloom, seorang sarjana kanan, menulis tentang the Western Canon yang merumuskan semua karya-karya yang dianggap utama di barat. Dan dia menyebut di antara lain bahawa paksi daripada seluruh kekuatan budaya ilmu barat itu, Western Canon, adalah karya-karya William Shakespeare. Bab itu saya setuju. Tetapi ada nota kaki yang penting yang disebut, yang saya nukil dan masukkan dalam gelombang kebangkitan Asia, the Asian Renaissance, iaitu manakala Harold Bloom menyebut kelemahan dalam budaya ilmu barat kerana meminggirkan tradisi Islam dan kefahaman Al-Quran. Dia menyebut bahawa kegagalan menguasai Al-Quran menyebabkan kelemahan ketara di kalangan pemikir barat. Kemudian masa saya muda, sekarang pun masih bertahan. Kalau jalan saya sama laju dengan Fadlina, saya terlibat atau diundang bersama sarjana besar. Saya hanya sebagai pelajar, ya. Masa itu Presiden Habib hadir atas inisiatif Profesor A.K. Brohi yang disokong oleh Presiden Ziaul Haq Pakistan, yaitu
menggagaskan 100 great books dalam dunia Islam. Saya hadir dalam beberapa perjumpaan di Islamabad yang turut dihadiri oleh Profesor Ismail Faruqi, Khursyid Ahmad dan beberapa sarjana, Hamidullah Siddiqi dan beberapa sarjana besar di dunia Islam. Maka saya pada masa itu terpanggil, ya. Dan mesyuarat itu berulang sehingga 82, tahun 83 semasa saya sudah menjadi Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Jadi bila saya pulang, saya kata, dan ini ada kelompongan vacuum yang nyata di dunia Melayu. Anak-anak Melayu, graduan Melayu, siswazah dan cendekiawan tidak diperkenalkan, dibentangkan dengan khazanah dan budaya bangsa mereka sendiri. Nah, itulah sebabnya mengapa saya mula menggagaskan Yayasan Karyawan. Walaupun pada peringkat itu sangat lemah kerana tidak ada dukungan langsung daripada pemerintah, ya. Tetapi sudah lihat perkembangan dari masa ke semasa selepas itu, kita merasakan perlu untuk ditingkatkan. Sebab itu semasa Menteri Kewangan saya tambah peruntukan supaya Yayasan Karyawan itu lebih berfungsi. Selain dari Dewan Bahasa, kerana Yayasan Karyawan itu khusus tugasnya adalah untuk meningkatkan usaha, memperkenalkan kepada khalayak karya-karya besar Melayu. Walaupun pada masa itu saya kata kemudian karya-karya agung Melayu dan dunia. Tetapi kita mula dengan pemberkasaan budaya dengan memantapkan tradisi aqliyah dan tradisi ilmu. Nah, itulah sejarahnya Yayasan Karyawan ini. Dan saya rasa walaupun ada sejarah yang disebutkan oleh Tan Sri Ahmad sebentar tadi, tapi yang paling berjasa adalah tentunya Allahyarham Datuk Hassan Ahmad. Dan tak kala dia ditugaskan sebagai Ketua Eksekutif, dia berhubung langsung dengan saya di Kementerian Keuangan untuk kemudian meminta beberapa sarjana besar termasuk Muhammad Haji Saleh soal Hang Tuah, walaupun saya tidak setuju sepenuhnya dengan pengantar dia, tetapi ia menjadi suatu tradisi yang sangat diperlukan bagi negara. Cina, kalau budaya Cina itu The Romance of the Three Kingdoms, Lao Tse, karya-karya Lung Yu, Confucius, itu semua dijadikan karya-karya besar, walaupun pada masa itu ada usaha dalam Cultural Revolution Mao Zedong untuk memadamkan, tapi semarak semula, ya. Journey to the East, itu semua kalau di kalangan sarjana atau intelektual Cina semuanya familiar. Ke dalam ucapan-ucapan saya, kalau saya sebut beberapa kisah dari Romance of the Three Kingdoms atau Journey to the East atau karya Lung Yu, Confucius, itu khalayak umumnya mengetahui. Tapi kalau kita ternyata dalam semua hiruk pikuk bicara soal kebangkitan Melayu, ketuanan Melayu, tapi dari segi pengisiannya hambar sekali. Tokoh-tokoh besar, pejuang-pejuang Melayu hampir tidak pernah baca sejarah Melayu ataupun hikayat Hang Tuah, apalagi Siraj Sadikin atau Tajus Salatin atau Tuhfatul Nafis, hampir tidak kenal. Ini bagi saya suatu tugas besar untuk membangkitkan, membangun, memperkasa bangsa. Ia harus berteraskan kekuatan bahasa, budaya, dan dengan memunggah semula, menggali dan menghebahkan khazanah bangsa sendiri. Tentunya kita menilai secara kritis. Saya gurau tadi, saya jangan marah. Dia juga menilai secara kritis, ya kan, tapi dia pertahankan keperluan memahami, membaca, menghayati dalam konteks zaman itu.
kerana ada pertikaian dari beberapa sarjana tentang isu akhlak dan moral yang dipamerkan oleh Hang Tuah yang tidak dapat dipertahankan dari sudut nilai dan akhlak. Jadi Mak Haji Saleh memilih untuk mempertahankan. Saya tidak setuju. Itu gurau ya. Kerana salah satu kebanggaan seorang pelajar ialah boleh tidak setuju dengan profesornya. Jadi saudara, dalam gagasan Malaysia Madani, saya juga lontarkan idea yang sama. Satu kesinambungan dari pandangan saya tentang Nahdah ataupun Renaissance Asia, iaitu tunggak kekuatan keutuhan ekonomi tidak boleh dipertikai. Sumbangan atau dana yang boleh diserahkan kepada Yayasan Karyawan, Dewan Bahasa, terjemahan, itu kerana ada keupayaan ekonomi. Tetapi kekuatan ekonomi itu tidak akan menjamin kekuatan bangsa, negara dan tamadun tanpa usaha memperkasa bahasa, budaya dan menggali khazanah. Dan sebab itu dalam Madani ini soal nilai penting. Kita dalam mengupas semula maksud kemampanan itu berbeda daripada sustainability dalam konteks yang sama. Dalam mengupas tentang inovasi, daya cipta, dia hanya tidak terikat kepada digitalization, tetapi sekali lagi menentas isu nilai dan akhlak, soal ihsan, soal kemanusiaan, soal karamah insaniyah. Itu lebih jelas dan mampu menjawab pandangan-pandangan yang terlalu cetek untuk mempertahankan kepentingan kaum sehingga menenggelamkan soal nilai dan soal kemanusiaan. Kerana budaya bangsa, seperti saya lihat umpamanya Syaratus Salikin, itu kupasan tasawuf berhujah mengenai bahaya kekeliruan pentaksub yang pegang kukuh kepada pandangan wahdatul wujud. Walaupun di kalangan ahli sufi, wahdatul wujud masih ada kelompok yang pertahankan dengan alasan mereka dari karya-karya besar Ibn Arabi dan Hamzah Fansuri yang kemudian diperkenalkan oleh Profesor Dr. Said Muhammad Naqib Al-Atas. Ya. Tetapi perbahasan tentang wahdatul wujud, wahdatul syuhud dan bahaya penafsiran yang agak ekstrim itu terus hidup dan segar di dunia Melayu yang dengan sendirinya meletakkan pahaman yang lebih universal, dan para ulama besar pada ketika itu hidup bukan saja berakar kepada bumi Melayu tetapi serasi dengan pemikiran ulama-ulama Islam antarabangsa. Dan ini kekuatan Abdul Samad Palembang, seperti mana karya-karya besar yang lain ataupun terjemahan Aqaid An-Nasafi yang lebih awal yang dikupas. Terima kasih kerana jemputannya sekarang, saya pun dapat kupas balik. Aku tak, dah lama tak bicara soal Abdul Samad Palembang ni. Sibuk soal pelaburan dan belanjawan. Jadi kalau kita faham budaya kita, saya baru-baru ini saya menulis sebenarnya catatan itu di penjara Sungai Buloh, kebetulan dalam bahasa Inggris, tentang karya Abdullah Fatani, Daud Abdullah Fatani. Syekh Daud Abdullah Fatani sekitar 17, 16 begitu juga ya. 16-17 saya tak ingat tarikh. Dia menulis tentang Munyatul Musalli, dan saya berapa bulan itu memang di mana-mana ucapan saya menghebahkan, kerana hampir semua pondok pesantren di Tanah Melayu, di Fatani, di Indonesia menjadikan itu bahan dan buku teks mengenai salat wajib dan semua salat sunat. Dan saya seperti mana yang sudah tahu, tatkala istirahat di Sungai Buloh, tentulah baca dan cuba
mengamalkan semua sunat-sunat, kerana ada waktu untuk solat sunat banyak. Tetapi yang menarik bagi saya, yang agak istimewa dalam kupasan Abdullah Fatani ini, Syekh Daud Abdullah Fatani ini, adalah bab terakhir, tatmim al-faidah, maknanya penamat yang sangat berfaedah. Apa dia? Dia bicara soal tata negara, tata kelola dan keadilan. Keadilan bagi umat Islam dan keadilan bagi umat manusia. Dia bagi contoh tentang seorang Yahudi yang menemui Khalifah Ma'mum, merayu kerana hak dia dirampas, dan bagaimana Khalifah Ma'mum sibuk, tak sempat melayani. Dia kata, tanah saya dirampas ya Amirul Mukminin. Amirul Mukminin sibuk, soal lain, tak dengar. Kali kedua, tak dengar. Kali ketiga, ya Amirul Mukminin, dalam kitab saya Taurat menekankan tentang hal ini, barulah tersentuh perasaan Khalifah Ma'mum sehingga memberikan jaminan hak orang Yahudi yang memohon pertimbangan beliau. Jadi susah yang saya sebut di sini ialah kekuatan ilmuwan silam yang kadang-kadang diremehkan oleh sarjana-sarjana tempatan, tanpa usaha memahami, menghadam karya-karya besar. Kitab Munyatul Musalli itu adalah kitab mengenai salat. Tidakkah aneh kitab mengenai salat dan serba jenis salat sunat ditamatkan dengan kupasan penting tentang tata kelola, pimpinan yang harus adil, harus menolak kezaliman, yang ditulis di Fatani. Walaupun sekali lagi seperti Abdul Samad banyak menulis tatkala berada di Timur Tengah. Sebab itu bagi dalam majalah Critical Muslim saya tulis, saya judulnya ialah Justice for a Praying Person. Maknanya dia tengah solat, tetapi bagi dia kaitan solat itu dengan soal keadilan dan soal tata negara sangat penting. Tidak semestinya diamalkan begitu, tetapi itulah kekuatan para alim dan ilmuwan Islam yang patut kita hadam semula, telaah dan hadam, supaya ada maksud dan message kepada masyarakat dan rakyat tempatan. Bagus, saya nak belek teks sikit. Ya. Jadi tugas kita sekarang, dan saya percaya dalam keadaan saya sekarang, alhamdulillah, saya telah minta rakan-rakan Fadil yang ada dan jemaah menteri keseluruhannya supaya melihat Madani ini sebagai konsep untuk mengangkat martabat dan harakat bangsa dan negara. Tentunya mengutamakan tunggak ekonomi, tapi ekonomi pun berbeza. Daripada ekonomi yang asyik dan obses dengan pertumbuhan, dan angka dan data, kepada ekonomi manusiawi. Jangan kita bicara soal pertumbuhan sampai mengenepikan soal nasib manusia yang melarat. Rakan-rakan bertanya, dari mana saya dapat idea untuk menekankan soal keadilan dan membebaskan rakyat daripada belenggu kefakiran, terutama dari kemiskinan, dan agak keras dalam menentang penyelewengan dan rasuah. Saya fikir tentunya dari kefahaman saya sebagai seorang Muslim, dan dia juga dari karya-karya agung. Aspek kemanusiaan itu sangat tebal dan kuat. Walaupun ada kontroversinya dalam tiap karya. Pak Samad Said lagi tahu, Salina pun kontroversi, Wira Bukit kurang kontroversi, Hujan Pagi mungkin. Tetapi
aspek kemanusiaan itu ditekan begitu sekali dengan sangat mengesankan. Dan bagaimana kita yang baca dan menelaah dari Quran ke hadis ke karya-karya besar sastrawan negara dan lain-lain, bila mana kita diberi amanah untuk mentadbir dan mengelola dan memimpin, semua aspek itu dikesampingkan. Bahawa dianggap jawatan Perdana Menteri, iaitu Menteri Kewangan dan menteri-menteri dan penguasa besar itu hanya kesempatan untuk memunggah kekayaan untuk diri dan anak dan menantu. Sebab itu saya bertekad untuk berkeras dalam hal ini, menghentikan budaya ini tanpa mengira dari kelompok mana, parti mana, kaum mana. Negara ini mesti diselamatkan dari rompakan besar oleh pemimpin-pemimpin negara. Dan tentunya untuk tugas besar ini kita menghadapi risiko. Kalau tidak, apa makna kita baca Siratus Salikin? Apa maknanya? Yang memberikan kekuatan tasawuf, mengenal diri sebagai makhluk terhadap Khaliknya. Apa makna membaca Iskandar Zulkarnain yang juga dari segi karya Melayu itu berteraskan Al-Quran dan mesejnya universal. Orang Melayu ini tidak pernah diajar, dilatih, terutama di karya-karya besar mereka itu terperangkap di bawah tempurung perkauman yang sempit. Semua karya-karya itu universal sifatnya. Saya beri hanya beberapa contoh. Karya kecil, karya nipis, karya itu besar tapi nipis oleh Syekh Daud Abdullah Fatani umpamanya. Bicara soal salat, bicara soal justice yang universal, keadilan yang universal, yang sejagat. Boleh bicara tentang raja-raja Melayu kepada raja khalifah besar, kepada juga sejarah Yunani, itu dari Daud Abdullah Fatani. Tapi kalau tidak untuk mengajar kita, untuk apa kita menyingkap? Jadi ada tugas kita yang besar. Pertama, menggali sumber-sumber ini. Terima kasih kepada Saudara Bokhtar, Zalid dan kawan-kawan yang terus tekun untuk menghasilkan karya-karya ini. Menterjemah. Ahli hasra. Keduanya, mempopularkan. Ini juga tugas besar. Ini tugas Fadlina. Sebab itu saya nanti dia sebagai Menteri Pendidikan. Kalau kurang berhasil, kita ganti. Ini gurau ya, gurau. Dia tekun, Alhamdulillah. Saya bangga dengan anak-anak barisan muda dalam menteri-menteri ini. Dia gali dan popularkan. Kita tidak mahu berkarya yayasan karyawan ini hanya berlegar di kalangan elit yang memenuh sesuatu buku mereka di perpustakaan pribadi. Mereka juga tidak pernah membaca karya-karya tersebut. Jadi harus ada program, dan yayasan karyawan dan Dewan Bahasa Institut Terjemahan harus menggalakkan tradisi kupasan buku, mengupas buku ini. Seperti mana yang beramai sastrawan negara sering turun ke bawah. Ataupun saya ingat Kak Nik Safiah dalam soal hadiah bahasa itu sentiasa ada rencana-rencana untuk meneruskan usaha mereka di kalangan pelajar, di kalangan mahasiswa, di kalangan graduan dan di kalangan masyarakat. Saya insya-Allah akan berikan apa saja sokongan yang perlu, karena bagi saya ini soal survival bangsa ini. Survival bangsa ini tidak hanya dengan kekuatan ekonomi. Dari segi tata kelola, survival bangsa ini ialah kerana mengekalkan satu tradisi baru, tradisi yang sebenarnya yang boleh dibanggakan oleh orang Melayu, iaitu pimpinannya bersih dan bertanggungjawab dan faham arti pembangunan dan pemerkasaan budaya bangsa dia sendiri. Dan kalau ia perlukan dana dalam belanjawan madani, saya umum 20 juta ringgit. Walaupun katanya tidak cukup, tapi itu permulaan. Selesaikan dalam 1 tahun 20 juta ini.
Allahyarham Datuk Hassan Ahmad dulu dia sangat tersinggung bila saya dalam ucapan di Dewan Bahasa ketika itu mengatakan penerbitan, proses penerbitan buku-buku di Dewan Bahasa ini di antara yang paling lambat. Waduh, semua kaki tangan Dewan Bahasa mengeluh dan protes terhadap saya. Tapi ada kebenarannya. Kalau tak percaya tanya sastrawan negara. Ini boleh diperbaiki dan alhamdulillah diperbaiki. Ya. Walaupun Datuk Hassan di antara masyarakat tersinggung, tapi kemudian saya bawa dia ke Paris, kemudian minta dia jalankan inisiatif atau ikhtiar Yayasan Karyawan. Jadi mula 20 juta, Yayasan Karyawan minta 3 juta khusus untuk Yayasan Karyawan untuk kegiatan tahunan mereka, saya luluskan. Dan saya sedia 2 juta ringgit tambahan untuk popularkan karya-karya sastrawan negara. Jadi tu untung jadi Menteri Keuangan ni. Ini permulaan yang baik. Saya harap Dewan Bahasa, Ketua Pengarah ada, untuk karya-karya sastrawan negara, saya tidak lihat suatu perkembangan yang boleh dibanggakan dari sudut mempopularkan karya-karya sastrawan negara itu sendiri. Jadi kita ada karya agung yang harus ditelaah, kita harus karya. Jadi untuk tahun ini saya sediakan 2 juta tambahan dan saya minta Dewan Bahasa beri ini keutamaan. Ini sastrawan negara ini semua dah senior saya dah. Ya. Jadi tolonglah beri pengiktirafan yang sewajarnya dan segera supaya jangan melengahkan. Ya. Kemudian Yayasan Karyawan kita boleh mantapkan kedudukannya kerana saya mahu ini karya-karya kalau boleh 50-60 judul baru diterbitkan, kemudian kita boleh kembangkan ya, karyawan agung dunia, tentu karya Melayu, kemudian Islam dan dunia yang boleh kita fahamkan. Dan untuk menjadi seorang warga negara dan seorang cendekiawan, saya percaya akarnya sastra dan budaya Melayu dan budaya dunia tentunya, Islam dan budaya-budaya lain, kerana kita hidup dalam masyarakat yang kosmopolitan yang harus juga menunjukkan keupayaan kita memahami budaya dan tamadun lain. Ini saudara, saya harap dana kecil 25 juta untuk tahun ini untuk karya untuk Dewan Bahasa, Institut Terjemahan itu dapat diselaraskan. Ya, jangan kerja dalam silo. Ya. Saya tahu tentang pahaman ini. Jadi minta Menteri Pendidikan bantu selaraskan keutamaan Dewan Bahasa, Institut Terjemahan dan Yayasan Karyawan, termasuk yang 2 juta untuk segera untuk menerbitkan dan menyebar luas karya-karya sastrawan negara. Selain itu, saya hanya mohon pandangan, teguran, kritikan saudara dan juga cadangan-cadangan bagaimana boleh kita tingkatkan usaha memartabatkan bahasa dan mengangkat budaya dengan usaha menggali khazanah bangsa itu sendiri. Ya. Saya tidak nak mahu kekeliruan kerana seperti yang saya sebut, kalau dalam wacana politik ini ada pelbagai. Seolah-olah kalau Anwar jadi Perdana Menteri, bahasa akan disampingkan, budaya Melayu akan ditinggalkan, LGBT akan disahkan. Ini wacananya. Bagi saya ini sudah polemik sia-sia ini harus berakhir. Sekarang kita diberikan amanah, tumpu. Apa lagi langkah yang perlu untuk memartabatkan bahasa di negara kita? Apalagi langkah yang perlu untuk memantapkan penguasaan bahasa di kalangan pelajar-pelajar dan rakyat umumnya. Kemudian, apalagi yang harus kita kerjakan untuk menjadikan selain daripada
yang saya sebut digital technology dan new economics dan sebagainya, mentabatkan budaya melalui sastra dan menggali khazanah bangsa. Jadi itu tugas saudara. Renung, kemukakan pandangan, dan saya ambil sikap yang sangat terbuka. Apa saja yang baik yang mampu kita lakukan, insya-Allah saya lakukan sebaiknya. Dan untuk hari ini saya ambil kesempatan untuk ucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada rakan-rakan terutama yang telah berusaha dan berikhtiar menjayakan hasil karya agung Syahrul Salikin dan juga Hikayat Iskandar Zulkarnain. Jadi dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan segala sukacitanya meluncurkan dua karya agung Melayu, Syahrul Salikin dan Hikayat Iskandar Zulkarnain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.